go away na. Ano claim mo? Ano ito? Pili gumin. Oo, oh, ako rin. Ano rin? Dah lama simpan tak pakai. Aku ada 20 kilo mana? 4 eh. Aku faham. Kau kagak, demo. Sayon. Dah mati ke? Mana dah? Habis dah? Habis. Lambat lah. Oh you. Oh you lah, kau tak make it gila. Hmm? Kau tak make it. Malas lah. Cepat jadi kau boleh main, nanti kau tak kasi alasan. Tolpa Sali Plan. Whisper kau ke apa? Haa. Kat sana ada tol je. Haa? Kat sana ada tol je. Tol? Haa. Ada lah. Dia berhenti ke jalan? Jalan. A bomb has been planted. Eh, tak. Macam mana bayar? Hmm? Macam mana bayar? Matek. Macam dia ada mesin kat kita lah. Dia beli lah. Tak, kau beli kita memang ada tu mesin dekat dalam. Ha. Habis kau letak kau pay cash card. Mission failed. Tunggu dapat eh? Terima kasih. Si bay. Ada ke tau? Dah agak dah. Tak ada orang pergi TA ni. Dia pergi B. Kau pandu macam aku tak apa. TA. Kau lupa dia claim. Tak letak lah. Dia nak masuk clan. Dia kata Tol Pasalin You clan. Kau cakap kat dia Pulau Butuh isap konik. Bodoh. Janganlah. Filipin dah hacker. A bomb has been planted. Dah. Mission failed. Kau cakap Ros Manu Pulau Butuh isap konik. Ayuh cakap. Ya je lah. 1, 2, 3 Mas Sayon tu. 3, 2, 1. Babi! Sorry. Aku yang kena. Mission accomplished. Dia tak reply. Take no prisoners. Fire in the hole! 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 Fire in the hole!
Mission accomplished. Dia tukar ayam ni. Siapa? Take no prisoners. Fire in the hole. Fire in the hole. Dah yang tukar. GG. F1N1 lah. Aku dah mati. Alah. Bila nak jual kau? Bila nak jual kau? Nak jual lah. Tak ada main kan. Tak layak pakai kau ni. Bu channel macam tak ada channel lah. SD pun sikit. 3 room je. Dah tu. Diorang tukar ni beta kan. Terus aku dah malas lah nak play war. Lewat satu yang ni. Casual pun tak ada orang. Banyak tu dah berhenti pasal ni. The beta, dia tukar. Mission accomplished. Mampu ni kau. Ya. Atas ada kira ke? Macam mana dia tembak aku? Dia tank. Cool. Dah mati dah. Yo dia. M4. So tak apa. M4 boleh ya. Kau suka yang cakap M4 boleh lah, cuba MD lah. M4 boleh lah, bodoh. M4 elite lah tu. Aku boleh satu tap M4. Semalam kan kau tak main kan? Lagi aku main apa ni? Arun, Wan semua. Boleh main pub lah. Orang asyik tanya kau semua mana semua. Aku salah kick kau Amar. Ya. Yeah. Aku pro bodoh. Hey, awak. Kau tengok KD aku sekarang. Hey. Macam nak kick kau je. Ya. Kau tak ajak aku main. Aku main black squad tu. Tak ada room bang. Tak, ya. Kau main ROS lah. Kau mana? Oh, ROS. Dengan Intan eh. Petang eh. Hmm. Mana aku main black. Mission accomplished. Aku kan sebenarnya ikut. Take no prisoners. Aku tu mana aku. Orang semua kecil je. Kau jauh kecil. Cukup lah. Aku yang kena. Dia kena helmet kan? Aku tadi kena helmet lah. Habis lah. Checker ke apa? Satu kena satu hit ke tau? Haa, aku kena helmet lah ni. Mission accomplished. Kena lah mesik je. Rock and load. Okay, dah hibal lah. Waduh. Donut. Apa lama tak ada donut je. Eh, buat malu lah kanan 6-7. Benda bodoh. First game lah. First game daripada tadi. First game. Mission failed.
Kau tak tetap ke babi. Info sedap tu. Info info me kan lagi sedap. Tak. Tak semua ada. Oh, pakai info guys. Tahu. Tak payahlah. Satu gila. Ibai lah. Hello lah. Bawa apa dia? Mission accomplished. Dah lepas. Gila. Kau kira aku dah pelampai tu. Jadi dah siap mah. Nampak dia bodoh mana dia orang main lah. Ti. Tembang dia. Lah saya kat ti. Tembang. Ha, dah pergi dia tadi. Rock and load. Babi lah dia. Macam tu je shot. Dulu lah. Escape kan? Kat atas dua eh. Tak lagi. Haa, okay. Aku mati dulu je. Mission accomplished. Hilang yang dia tu. Ayah, babi. Ini dah lah, satu ke. Ada. Diam lagi. Ramai sial ni. Sebelah sial. Tak ada 10 sebelah. Tak lah ni. Sebelah. Oh, keluar. Ada. Bodoh dia. Bulu 12.
Rapat kepal dia ni. Mission accomplished. Ampun. Makan telur tu. Dapat A. Mission accomplished. Take no prisoners. Fire in the hole. Tak bagi ya. Jahatnya. Mission accomplished. Betul dia jahat. Take no prisoners. Fire in the hole. Babi lah. Tahu pun. Betul dah. Kalau ada kerana ni nuk tu. Lemak saja orang kau. Babi tu. Set je lah bangang nak main-main nak. Dah lagi 7-12. Lagi teruk dia aku. Kau lupa 15. Tak, dia tak nak set. Mission accomplished. Tak ada. Rock and load. Fire in the hole. Lagi aku buat. Ya betul, dua. Ya bang kau. Hewa. Operation is a go.
Pedis ya. Bagi tu apa set? Dah bagi tu kan. Bagi situ. Ambuk. Mission failed. Hilang juga MVP aku. Jaga nak trade kita. Dah dah. Lagi. Lagi ni ni. House. Ya dah. Oh. Dah mati. Team victorious. Benda macam dalam kiri.